Terima kasih Nurul Diangkasapuria. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan Negeri amat menghargai kerjasama rapat yang dijalin dengan China menerusi Konsul General China di Kota Kinabalu, Chen P.J. Selama dua tahun setengah perkhidmatan beliau di Sabah, Chen mula berkhidmat sebagai Konsul General China di Kota Kinabalu pada 25 Januari 2015 dan akan berakhir awal bulan depan. Menurut Timbalan Ketua Menteri Sabah Tan Sri Joseph Pairin Kitingan, sepanjang tempoh berkenaan, pelbagai kerjasama melibatkan aspek pembangunan, ekonomi dan pendidikan serta pelancongan telah dijalin sekaligus mengukuhkan lagi hubungan dua hala kedua-dua pihak. Apa yang telah ditunjukkan oleh Konsul General Mesjen Chen, Puji Chen itu mahu memperluaskan kegiatan daripada segi Ekonomi, pelancongan, kami juga uh, mengik, meng, apa itu, mengikuti uh, kepentingan uh, pendidikan dan pembelajaran. Tan Sri Pairin ditemui media selepas menerima kunjungan hormat Chen Pei Ji di pejabatnya di Sembulan, Kota Kinabalu. Sementara itu, Chen turut menzahirkan ucapan terima kasih terhadap kerjasama yang diberikan ke pimpinan negeri ini sepanjang perkhidmatannya di Sabah. Beliau yang tertarik dengan kehidupan harmoni pelbagai kaum di negeri ini yakin Sabah akan terus menjadi pilihan rakyat China untuk melancung maupun melanjutkan pelajaran atau melabur dalam bidang ekonomi. Perintah berkurung di kawasan perairan tujuh daerah dalam zon selama Timur Sabah S-Zone yang berakhir semalam dilanjutkan hingga 9 Julai ini. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Ramli Din berkata perintah berkurung itu meliputi kawasan perairan daerah Tawau, Somporna, Kunat Lahadatu, Kinabatangan, Sandakan dan Peluraan. Dengan pelanjutan yang bermula hari ini, semua penduduk di kawasan terlibat diminta supaya berada di dalam rumah dan tidak dibenarkan memasuki kawasan berkenaan antara pukul 6 petang hingga 6 pagi. Dalam kenyataan di Kota Kinabalu, Datuk Ramli berkata perintah berkurung diteruskan untuk memastikan kawasan perairan berkenaan tidak diceroboh pengganas yang mengancam keselamatan penyelidik antarabangsa menjalankan penyelidikan serta pelancong yang melawat pulau-pulau peranginan. Menurutnya, berdasarkan siasatan, kumpulan militan Abu Sayyaf dan mereka yang menjalankan kegiatan menculik untuk mendapatkan wang tebusan dari selatan Filipina masih cuba menceroboh untuk melakukan penculikan dan jenayah rentas sempadan. Tambah beliau, pelanjutan perintah berkurung juga untuk menjamin keselamatan dan kesejahteraan rakyat Sabah yang menjadi pengguna perairan serta yang berada di kawasan daratan Ezzon. Masjid Baru Kampung Lokawi Baru Putatan yang belum siap sepenuhnya akan dibuka untuk digunakan penduduk bagi menunaikan solat Hari Raya Aidilfitri. Masjid dua tingkat ini mampu menampung 2,000 jemaah dalam satu-satu masa dan dijangka siap sepenuhnya dalam masa sebulan lagi. Masjid Yufur Rahman yang juga membawa maksud Masjid tetamu-tetamu Allah turut dilengkapi kemudahan asas termasuklah penghawa dingin, kipas serta beberapa tempat mengambil wudhu untuk keselesaan para jemaah. Timbalan Ketua Menteri yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Petagas, Datu Seri Panglima Haji Yahya Hussein berkata, peruntukan pembinaan masjid bernilai RM1.4 juta ringgit ini diluluskan Perdana Menteri, Datu Seri Najib Tun Razak. Hari Adil Fitri, dua tiga hari lagi mereka memohon untuk menggunakannya. Jadi kita pun tidak keberatan lah. dalam hal keselamatan memang boleh. Lah. Ya. Sebab ada elektrik, ada air, tempat mengambil air wudhu. Apa. Sementara itu, Pegawai Kemajuan Negeri Sabah, Datu Ruji Ubi berkata, pihaknya membenarkan penduduk menunaikan solat satu syawal di masjid tersebut. Uh, sebulan lagi kita akan uh, serahkanlah cuma pihak jemaah memohon supaya mereka dapat gunakan untuk uh, solat Idul Fitri jadi saya selaku SO projek ini uh, meninjau dengan Datuk Seri Yahya uh, timbalan ketua menteri kita sama ada boleh atau tidak tapi berdasarkan tinjauan uh, singkat kita ni uh, insyaallah kita benarkan dan harap jemaah dapat gunakan uh, dengan lebih selesa lah. Setakat ini sebanyak tiga buah masjid telah siap sepenuhnya dan diserahkan pada bulan Ramadan ini. Beberapa masjid dan surau yang uzur dalam kawasan Parlimen Keningau akan dinaik taraf bagi memastikan umat Islam di kawasan itu dapat menunaikan ibadah dan melaksanakan pelbagai aktiviti keagamaan dengan selesa. Demikian menurut Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah Datuk Haji Sairin Karno. saya ingat akan datang kita akan upgrade beberapa surau atau beberapa masjid yang telah kita senarai pendekkan untuk tujuan kemudahan bagi masyarakat Islam melaksanakan ibadah mereka di samping menjalankan tugas-tugas ataupun perkara-perkara fardu ain dan fardu kifayah kepada masyarakat di seluruh parlimen Keningau ini. Beliau yang juga wakil rakyat Liawan ditemui RTM selepas menyampaikan bantuan kepada golongan asnaf di Masjid Ar-Rahman Kampung Kauran, Keningau. Sementara itu, masyarakat Islam dan pemimpin agama yang ditemui menghargai pelbagai usaha yang dilakukan kerajaan. Saya amat berbangga dan mengucapkan banyak-banyak ribuan terima kasih membantu dan menolong bagi kami orang yang susah. Mas saya sangat, sangat menyokong lah, sangat berterima kasih. Apalagi macam masyarakat masyarakat kita banyak masih banyak memerlukan kebutuhan kebutuhan kemudahan asas untuk keselesaan beribadah. Jadi kalau ada perhatian daripada kerajaan macam begitu kami sangat, -sangat mengucapkan ribuan terima kasih. Datuk Sairin yang juga ketua AMNO bahagian Keningau berkata sepanjang Ramadan ini lebih 500 asnaf dan 39 masjid serta badan keagamaan di Parlimen Keningau menerima bantuan. Program Tautan Kasih Adil Fitri kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bugaya melabuhkan tirai dengan penyampaian sumbangan yang berakhir di kawasan pusat daerah mengundi PDM Semporna Darat lihak-lihak sempurna. Ahli Dewan Undangan Negeri Bugaya, Datuk Ramli Marhaban, turut menyampaikan sumbangan duit raya kepada 600 orang penerima di kawasan tersebut. Beliau berharap bantuan ini dapat meringankan beban penerima terutama menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri ini. Bantuan yang diberikan dalam pelbagai bentuk ini juga tanda keprihatinan dan tanggungjawab kerajaan dalam memastikan rakyat hidup dalam keadaan baik dan bukan semata-mata untuk meraih undi dan simpati. Ia juga disalurkan kepada rakyat mengikut keperluan dan bukannya bermusim seperti dakwaan pihak pembangkang. Beliau bercakap kepada media selepas majlis penyampaian sumbangan dalam program Tautan Kasih Aidilfitri di Sekolah Kebangsaan Lihak-Lihak Sempurna. Dato' Ramli juga berharap agar program ini dapat merapatkan lagi hubungan silaturahim antara pemimpin dan masyarakat setempat di samping berkongsi nikmat kegembiraan pada hari lebaran ini. Sebelum ini, program tautan kasih Aidilfitri kawasan Dun Bugaya telah diadakan di kawasan PDM Bubul dan Simunul. Semua jentera pilihan Raya Barisan Nasional Parlimen Kinabatangan digesah untuk terus turun padang bagi mendekati rakyat sekaligus membantu menyelesaikan permasalahan di peringkat akar umbi. Ahli Majlis Tertinggi AMNO yang juga Ahli Parlimen Kinabatangan, Datuk Seri Bung Mukhtar Radin, juga mahu setiap jentera jalinan rakyat JR plus Kinabatangan bergerak lebih aktif bertemu rakyat agar kepercayaan terhadap kerajaan semakin kukuh. Pada masa sama, beliau turut mengajak semua ahli sentiasa bekerjasama dan mengekalkan momentum dalam melaksanakan tugas demi membawa pembangunan kepada rakyat. Datuk Sri Bung yang juga Ketua AMNO bahagian Kinabatangan berkata demikian dalam majlis iftar dan cahaya Ramadan AMNO bahagian Kinabatangan yang dihoskan timbalan Ketua AMNO bahagian Kinabatangan Datuk Jafri Arifin disandakan. Dalam majlis ini beliau turut menyampaikan peruntukan sebanyak RM18,000 kepada jentera JR Plus Kinabatangan bagi melaksana aktiviti turun padang telah disampaikan sumbangan duit raya kepada ketua-ketua cawangan dan jawatan kuasa AMNO bahagian Kinabatangan AJK Wanita, Puteri, Pemuda selain pengamal media disandarkan dalam pada itu, pergerakan parti dan sayap utama UMNO bahagian Somporna diminta terus bekerja keras dalam melaksanakan tugas demi memastikan parti itu kekal, relevan dan mendapat tempat di hati rakyat. Demikian kesaan pemangku ketua UMNO bahagian Somporna, Datuk Seri Nasir Tun Sakaran. Datuk Seri Nasir juga mahu anggota AMNO bahagian sempurna memupuk kerjasama padu kerana kekuatan parti harus ditunjangi oleh semangat kekitaan dan saling bantu-membantu dalam memenuhi matlamat serta aspirasi parti. Setiap anggota parti juga perlu bersiap siaga lebih-lebih lagi menjelang pilihan raya bagi memastikan AMNO dan Barisan Nasional BN terus kekal mentadbir negara. Ini kerana hanya AMNO dan BN mampu mengubah nasib rakyat dan memacu pembangunan serta kemajuan negara ke arah yang lebih baik. Beliau berucap dalam program Sentuhan Kasih Aidilfitri di Dewan Masyarakat Sempurna. Dalam program ini seramai 1961 orang menerima sumbangan duit raya daripada wanita, pemuda dan putri AMNO selain ketua anak negeri, pengerusi JKKK, ketua kampung dan imam rawatib. Amno bahagian penampang komited mempersiapkan jentera parti sebagai persediaan menghadapi pilihan raya umum PRU ke-14 nanti. Ketuanya, Datu John Ambrose berkata, ini termasuklah penyediaan bilik gerakan dan aktiviti turun padang semua peringkat parti bagi mendekati rakyat di peringkat akar umbi tanpa mengira kaum dan agama. Beliau ditemui RTM selepas menyampaikan sumbangan kuih raya kepada Ketua Penolong Pengarah Kejuruteraan Radio Cyril Simon bersama penolong pengarah perhubungan raya Lucy Go, mewakili pengarah penyiaran Sabah Haji Ali Haji Ngasio di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM di Kota Kinabalu. Menurut Datu John, setiap bulan Ramadan, UMNO bahagian penampang turut tidak ketinggalan memberikan sumbangan kepada golongan yang memerlukan tanpa mengira agama bagi meringankan beban mereka. Usaha tersebut sekaligus mengeratkan lagi perpaduan antara masyarakat majmuk di negeri ini untuk terus hidup dalam keadaan harmoni. Amalan mengadakan majlis berbuka puasa antara komuniti Islam dengan bukan Islam wajar dilestarikan khususnya dalam kalangan generasi muda. Demikian harapan ahli jawatan kuasa UMNO bahagian Kota Blud, Januin Haji Sudah. Beliau yang juga tuan rumah bagi program Terbabit memberitahu program bersama komuniti setempat di Kampung Taung Gusi Batu Empat di Kota Belut ini antara lain bertujuan mendedahkan generasi muda dengan amalan tradisi nenek moyang. Beliau ditemui media sempena program berbuka puasa di Surau Kampung Taung Gusi Batu Empat di Kota Belut. Program yang melibatkan pelbagai etnik di kampung berkenaan dihadiri Menteri Komunikasi dan Multimedia yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Usukan, Datuk Seri Panglima Dr. Saleh Tun Said Keruak. Turut hadir Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Negeri yang juga Adun Tempasuk, Datuk Musbah Haji Jamli serta Timbalan Pengarah Penyiaran Sabah, Malinazir Datuk Muhammad Julaspi. Menjelang Syawal ini masyarakat kota mula balik ke kampung halaman untuk menyambut Aidilfitri bersama sanak saudara. Seperti kebiasaan, pengangkutan awam khususnya bas menjadi pilihan kebanyakan perantau. Ikuti laporan wartawan Saleh Jikri yang meninjau suasana balik kampung di Terminal Terminal Bas sekitar Bandaraya Kota Kinabalu. Menyedari musim perayaan padat dengan tempahan, Pung bas turut menambah jadual perjalanan daripada 13 kepada 20 perjalanan sehari bergantung kepada permintaan. Pun begitu, pertemahan jadual perjalanan dipastikan tersusun rapi dan tidak menjejaskan kebajikan pemandu bas dan keselamatan penumpang. Kita akan pastikan semua pemandu-pemandu kita dalam keadaan yang bagus, cergas, dalam apa ni mendapat cukup yang rehat. Cabaran tu lah yang customer tu biasalah yang cerewet kita uh, maksud dia macam biasalah kita rasa sudah cerewet ke apakah kenalayan bagus-bagus saja lah bagi pemandu bas yang bertugas pada musim perayaan. Jarak pemanduan melebihi 300 km, khususnya ke kawasan pantai timur seperti Sempurna, Tawau, Ladatu dan Sandakan mendorong mereka untuk membuat persiapan rapi termasuk memastikan kenderaan berkeadaan baik, begitu juga kesihatan diri mereka sendiri. Sebelum itu saya cek dulu tayar, brek, lampu, wiper. Nah, kan, ciri-ciri keselamatan, pemadam api, tiga segi, uh, ubat Pengambilan alkohol, khususnya sebelum dan semasa memandu dilarang sama sekali kerana menyalahi Undang-Undang Bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memabukkan sehingga boleh dijejaskan pemanduan dan mengakibatkan kemalangan. Ia akan membawa pada musibah. Yes. Contohnya, sebab dia ada kesan sempingan, dia akan macam bilang orang ya macam dalam iklan TV tu dia pandai mengantuk, pandai stres ketika memandu. Para penumpang bas pula keselamatan sepanjang perjalanan ke destinasi merupakan harapan para pengguna pengangkutan awam bas ekspres. Keselamatan dalam bas juga perlu dititik berat dari segi pemanduan agar penumpang lebih selamat untuk Sampai ke tempat yang dituju. Pemandu itu uh, uh, jangan uh, bawa laju-laju. Uh, semoga kami sampai selamat di, di destinasi lah. Biarpun malang tidak berbau, namun pematuhan undang-undang dan prosedur operasi standar SOP ditetapkan boleh mengurangkan risiko kemalangan. Bella tiada yang lebih berpanah kepada setiap penumpang yang menaiki bas ekspres ini adalah yang paling penting selamat sampai ke destinasi menemui keluarga tersayang terutama menjelang musim perayaan. Selamat memandu, selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin, Salih Jikri bersama jurukamera Kamera Nur Hisham Ismail untuk Berita TV1. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Baik, pada pukul 9 pagi ini berlangsung perasmian Pasar Taniha sempena Syawal di Jalan Stesen Kereta Api Papar di Papar. Akhir sekali 5.30 petang akan diadakan kenduri dan doa selamat sempena Syawal di Istana Negeri Kota Kinabalu. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini kembali kepada Nurul yang khas untuk